Selamat datang di Hiburan TV Asia. Jangan lupa subscribe sekarang. Maksud tuan? Maksud saya 20% daripada kehidupan seharian kita ni kat atas jalan raya je tau. Jadi masa kita mandu tu kita tak boleh ambil sambil lewa. Lepas tu undang-undang negara pun kita tak boleh nak ambil mudah. Jadi dekat situlah saya rasa minat untuk rasa tanggungjawab tu dan join jabatan ni. Okay. Sekarang baru saya faham tuan. Saya pula saya tak tanya awak pun. Tak apa tuan, tak apa. Macam ni saya tak nak cerita langsung. Eh, tak adalah. Awak ni comel betul lah eh. Bila semangat betul nak bercerita ni. Cerita eh. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi. Take care. Bye.